Farel. Ada. Siap. Aliba. Siap. Ananda. Siap. Ananda. Akila Delia Putri. Akila Jen. Aulia. Siap. Azahra. Siap. Bima. Zakia. Aden. Fadel. Adel. Nah, ngomong dong. Matur. Adel. Febrian. Gevaria, Kenneth. Gisa. Adel. Istiqomah. Kansa. Maliki. Marcelo. Muhammad Dwi. Naufal. Muhammad Nurri Aditya. Naomi. Naura. Masetio. Sarah. Siti Ramawati. Sultan. Zahra. Alhamdulillah. Yuk, kelihatan.